26. 78. 44. 19. 84. 74. 27. 25. 92. 78. 80. 27. 75. 36. 99. 43. 86. 36. 31. 92. 39. 56. 74. 14. 19. 22. 64. 94. 22. 80. 90. 17. 32. 42. 95. 73. 80. 70.
49. 39. 32. 17. 43. 40. 61. 99. 35. 69. 87. 85. 93. 16. 13. 29. 39. 87. 40. 76. 66. 59. 16. 97. 30. 19. 92. 75. 32. 37. 88. 61. 36. 17. 31. 66. 26. 10.
22. 62. 53. 89. 75. 44. 79. 91. 37. 86. 72. 76. 95. 52. 57. 50. 47. 22. 60. 22. 79. 24. 49. 22. 74. 63. 72. 18. 24. 22. 11. 28. 87. 16. 59. 57. 17.
40. 58. 63. 32. 99. 97. 77. 33. 40. 65. 50. 30. 38. 23. 24. 50. 32. 97. 10. 96. 44. 21. 27. 42. 44. 20. 25. 90. 38. 61. 15. 94. 48. 31. 76. 87. 80. 69.
36. 42. 62. 27. 95. 34. 46. 85. 25. 98. 85. 65. 90. 76. 22. 37. 21. 84. 57. 48. 44. 22. 28. 75. 50. 81. 15. 82. 52. 82. 82. 24. 62. 88. 86. 81. 23.
78. 12. 58. 29. 72. 24. 77. 68. 86. 92. 16. 11. 58. 64. 71. 90. 18. 55. 75. 32. 64. 26. 11. 81. 79. 50. 69. 21. 45. 16. 98. 78. 26. 57. 36. 72. 52.
68. 86. 35. 27. 48. 23. 57. 75. 31. 82. 35. 42. 51. 81. 53. 32. 81. 55. 93. 62. 10. 82. 63. 44. 98. 51. 33. 27. 48. 78. 13. 56. 76. 15. 38. 55. 79.
37. 30. 22. 98. 89. 71. 80. 25. 19. 64. 65. 10. 82. 55. 50. 30. 41. 48. 46. 26. 33. 75. 78. 43. 50. 99. 24. 41. 64. 60. 22. 60. 18. 14. 53. 27. 13. 64.
36. 73. 10. 51. 99. 12. 55. 94. 50. 55. 82. 30. 42. 22. 65. 55. 53. 82. 95. 51. 12. 76. 62. 51. 16. 94. 18. 41. 87. 86. 60. 64. 80. 36. 14. 38. 93. 80.
99. 66. 75. 56. 39. 67. 53. 60. 56. 88. 37. 11. 34. 34. 77. 59. 73. 87. 99. 23. 72. 47. 82. 30. 53. 20. 61. 95. 48. 45. 80. 61. 41. 67. 57. 75. 75.
92. 62. 12. 66. 43. 77. 53. 69. 86. 74. 51. 12. 74. 34. 76. 23. 27. 16. 26. 70. 14. 87. 44. 51. 81. 96. 99. 20. 17. 43. 72. 74. 31. 42. 36. 96.
22. 95. 79. 87. 10. 45. 61. 74. 43. 37. 40. 58. 78. 95. 37. 76. 44. 83. 22. 68. 94. 14. 86. 42. 21. 71. 25. 43. 96. 79. 69. 49. 10. 33. 97. 57. 74.
73. 31. 19. 12. 70. 18. 71. 52. 61. 40. 67. 18. 81. 78. 31. 27. 35. 99. 43. 51. 54. 49. 16. 53. 68. 92. 44. 93. 66. 40. 22. 58. 78. 88. 65. 91. 96.
83. 52. 14. 62. 41. 54. 46. 28. 50. 58. 85. 57. 72. 50. 53. 36. 38. 15. 90. 23. 86. 97. 94. 85. 24. 93. 67. 12. 80. 85. 63. 77. 55. 35. 24. 29. 79.
40. Sixteen. 33. 50. 80. 61. 50. 64. 30. 95. 77. 86. 95. 88. 37. 49. 69. 95. 10. 28. 21. 85. 75. 12. 49. 71. 33. 50. 79. 11. 78. 61. 68. 96. 42.
87. 73. 19. 99. 55. 52. 71. 10. 80. 22. 31. 84. 72. 61. 40. 76. 21. 57. 84. 36. 13. 98. 82. 82. 33. 73. 61. 28. 38. 31. 78. 30. 45. 36. 70. 37.
73. 82. 18. 40. 38. 76. 48. 32. 27. 10. 36. 69. 35. 29. 20. 52. 98. 71. 20. 39. 38. 58. 17. 60. 54. 81. 44. 80. 62. 43. 73. 69. 63. 66. 39. 94. 57.
75. 37. 75. 41. 28. 32. 66. 78. 31. 83. 21. 95. 86. 52. 67. 76. 93. 17. 37. 32. 83. 96. 58. 96. 85. 36. 48. 75. 96. 53. 87. 69. 10. 10. 12. 46. 15.
36. 82. 62. 69. 65. 86. 53. 29. 36. 89. 79. 29. 18. 35. 81. 84. 93. 86. 71. 56. 97. 61. 28. 21. 43. 31. 83. 30. 46. 26. 39. 70. 60.
69. 85. 99. 27. 31. 78. 16. 27. 59. 32. 57. 38. 95. 87. 93. 78. 75. 55. 16. 65. 93. 67. 28. 10. 72. 55. 32. 69. 96. 42. 82. 75. 19. 33. 67. 72. 77.
57. 32. 88. 33. 57. 25. 14. 17. 21. 77. 57. 96. 34. 43. 46. 45. 82. 70. 82. 66. 52. 18. 93. 18. 93. 49. 39. 54. 56. 81. 84. 48. 81. 12. 49. 13. 71.
68. 72. 22. 60. 39. 56. 86. 74. 76. 35. 19. 96. 74. 29. 95.